我说一段呢，那就不多，那就不多。Budget 2012 yang amat berhormat Perdana Menteri merangkap yang berhormat Menteri Kewangan telah mencapai banyak nombor satu dalam sejarah Parlimen dan bajet Malaysia. Pertama sekali ia mengalahkan kesemua 53 bajet yang dibentangkan sejak 1997 dan jadi bajet yang memberikan paling banyak goodies demi meraih undi dalam pilihan raya umum ke-13 serta cuba mencapai pelbagai kumpulan sasaran yang terdiri dari bank undi yang penting. Keduanya, ia merupakan usaha bajet yang paling brazen dan sinis, menimbunkan hutang kerajaan persekutuan yang paling tinggi dalam sejarah kita yang akan memecah tanda RM500 bilion tahun depan. Sungguh pun untuk tahun 2011, hutang kerajaan persekutuan berbanding keluaran dalam negara kasar atau KDNK adalah pada kadar 53.8% yang bertambah sebanyak 12% daripada RM407 bilion untuk tahun 2010, iaitu 53.1% daripada KDNK menjadi RM456 bilion dalam tahun 2011. Tuan Dipertua, selepas 13 tahun berturut-turut mengalami bajet defisit, hutang kerajaan persekutuan telah bertambah berlipat kali ganda, lebih 4 kali ganda dari RM103.1 bilion tahun 1998 yang merupakan 38.3% KDNK menjadi RM455.7 bilion dalam 2011 atau 53.8% KDNK. Ketiganya, ia memberikan satu gambaran masa depan ekonomi negara yang sengaja dimeriahkan tanpa mengambil kira perhitungan realistik tentang keadaan ekonomi antarabangsa. Belum pernah ada satu bajet yang mendapat begitu banyak dengan izin naysayers di kalangan ahli-ahli ekonomi, penganalisa-penganalisa pasaran, malah bank-bank mengenai unjuran pertumbuhan ekonomi yang amat berhormat yang dianggap terlalu tinggi. Pihak utama yang tidak setuju dengan bajet ini adalah Institut Pendidikan RHB yang menjurkan kadar pertumbuhan yang jelas kurang daripada anggaran yang amat berhormat, yang meletakkan kadar pertumbuhan pada 5-5.6% bagi tahun 2012, memberikan amaran bahawa pertumbuhan ekonomi Malaysia mungkin hanya mencapai kadar 3.6% tahun depan, lebih rendah dari anggaran pertumbuhan 4.3% untuk tahun ini, berikutan dengan risiko yang semakin ketara bahawa akan berlaku kemelesetan ekonomi global dua kali ganda atau double dip global recession. Institusi pendidikan berkenaan berkata bahawa risiko berlakunya double dip global recession ini adalah semakin tinggi kerana Amerika Syarikat dan Eropah tidak berupaya menahan satu lagi kejutan. Sungguh pun kemelesetan boleh dielakkan sekiranya para pemimpin di kedua-dua benua ini bertindak pantas untuk menahan krisis-krisis hutang dan mengelakkan contagion yang akan mengakibatkan kehilangan keyakinan pasaran secara keseluruhannya. Bank of America Global Research menganggarkan KDNK Malaysia pada kadar 4.2% dalam tahun 2012, sementara Maybank Investment Bank berkata ia menganggarkan KDNK Malaysia akan berkembang di antara 3.5% ke 4%. CMB Investment Bank pula menjangkakan kadar KDNK kita pada 3.8% pada tahun depan. Semasa membuat komen mengenai rosy growth projections dalam bajet 2012 Najib yang amat berhormat ini, pengulas atau komentator Ong Kian Ming ada memberikan amaran berikut dengan izin. If nominal GDP growth rates for 2011 and 2012 were cut by between 1% to 2%, the projected government deficit to nominal GDP would increase to 5.3% to 5.6% from the 4.7% announced. This can easily increase to beyond 6%
if a supplementary budget of 10 billion ringgit is passed after the 2012 budget, especially if another stimulus package is seen to be needed. Keempat, satu lagi nombor satu dalam bajet 2012 adalah ia mungkin satu bajet paling menggelorakan dan berunsur menggelorakan rakyat bila dibandingkan dengan bajet-bajet yang lepas. Timania dasar transformasi nasional. Bajet membela rakyat, mensejahterakan negara. Tetapi ia gagal membawa sebarang transformasi nasional untuk membuka jalan Malaysia supaya berjaya mencapai tahap negara maju dan berpendapatan tinggi pada tahun 2020. Ini adalah kerana sistem ketidaksesaksamaan dan rasuah dan penyelewengan yang menghasilkan ketidakadilan, ketidaksesaksamaan dan eksploitasi-eksploitasi selama berdekad-dekad masih tidak ditangani. Bajet 2012 adalah digubal bagi memenang pilihan raya umum seterusnya untuk Yang Amat Berhormat, dan bukannya untuk ubah dan transformasikan sistem struktur dan institusi negara dengan tujuan mengakhiri segala penyelewengan kelemahan yang mengakibatkan Malaysia kalah dalam daya saingan sedunia dan diambil alih oleh semakin banyak negara dalam segi pertumbuhan nasional, ekonomi dan sumber-sumber manusia termasuk pada dalam Asia Tenggara. Adakah Malaysia berada pada tahap transformasi nasional yang utama untuk memulihkan perpaduan nasional, mencapai kecemerlangan dan mengembalikan daya saingan antarabangsa berikutan dengan pelancaran berbagai usaha dasar-dasar seperti One Malaysia, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan dengan pelaksanaan Government Transformation Program dengan 7 National Key Result Areas, Economic Transformation Program dengan 12 NKEAs, Model Ekonomi Baru dengan 8 inisiatif SRI serta Political Transformation Program baru-baru ini untuk menghapuskan dan mereformasikan undang-undang tidak demokratik. Kita nampaknya masih jauh ketinggalan, dan jika diperhatikan apa yang berlaku dalam minggu-minggu dan bulan-bulan yang lepas ini, kita harus diperingatkan mengenai fakta serius bahawa kita masih perlu melakukan lebih banyak sebelum kita dapat memiliki minda dan mentaliti transformasi. Sebagai antaranya, yang pertama, universiti-universiti Malaysia tidak dimasukkan ke dalam senarai universiti sedunia 400 tertinggi Times Higher Education THE 2011-2012. Senarai universiti sedunia 400 tertinggi oleh Times Higher Education 2011 dan 2012 yang diumumkan baru-baru ini tidak memasukkan satu pun universiti Malaysia dalam senarai ini, mengampakan kegembiraan dan kegairahan yang muncul 2 bulan yang lepas apabila senarai universiti sedunia 200 QS 2011 dan 2012 mempamerkan nama universiti Malaysia dalam senarai 200 universiti tertingginya, iaitu melonjak 40 tempat kepada tempat ke 167 berbanding dengan tahun 2010. Dalam senarai universiti sedunia 200 QS, empat lagi universiti dari Malaysia merosok dalam penilaian mereka. Universiti Kebangsaan Malaysia disenaraikan di tempat ke 279 tahun ini berbanding tempat ke 263 tahun 2010. Universiti Sains Malaysia USM tempat ke 335 banding 309 tahun lepas. Universiti Putra Malaysia UPM tempat ke 358 banding 319 tahun lepas. Dan Universiti Teknologi Malaysia UTM di antara tempat ke 401 dan 450 apabila banding dengan 365 tempat tahun lepas. Tapi dalam senarai universiti sedunia 400 tertinggi Times Higher Education THE 2011 dan 2012, tidak satu pun universiti-universiti Malaysia yang berjaya masuk ke senarai berkenaan. Sejumlah 60 universiti Asia berjaya masuk ke dalam senarai berkenaan. Antaranya 16 daripada Jepun, 6 dari Hong Kong, 2 Singapura, 10 negeri China,
7 Korea Selatan, 8 Taiwan, 1 India, 1 Iran dan 1 negeri Thai. Antara yang menarik adalah Universiti Mohidul yang menjadi bahan tajuk utama semasa inkuest kematian Teo Beng Hock dalam bulan Ogos tahun lepas, apabila peguam utama SPRM Abdul Razak Musa memalukan dirinya sendiri dengan menyerang kelayakan pakar patologis forensik negeri Thai Dr. Pontip Rojanas Sunan yang kononnya tidak iktiraf di Malaysia. Dan Dr. Pontip masa itu membuat bantahan dan mengatakan bahawa Mohidul University adalah di antara universiti yang disenaraikan sebagai terbaik di dunia. Kini dakwaan beliau lagi disahkan oleh senarai universiti sedunia 400 tertinggi Times Higher Education 2011 dan 12. Yang berhormat Menteri Pendidikan Tinggi, dalam responsibility bahawa dalam responsnya berkata bahawa universiti-universiti Malaysia hanya akan bersedia dimasukkan dalam senarai universiti sedunia 400 tertinggi Times Higher Education dalam tempoh 6 atau 7 tahun dari sekarang. Katanya senarai THE adalah berlandasan 62.5% pada kesan tinggi pendidikan dan petikan dan masih merupakan bidang baru-baru universiti-universiti tempatan. Ini merupakan satu pengakuan yang paling memeranjatkan. Apabila senarai universiti sedunia 200 QS diumumkan dalam bulan September, yang berhormat Menteri menunjukkan kata berkata ini menunjukkan universiti-universiti di Malaysia adalah berdaya saingan sebagaimana yang ditunjukkan oleh 7 universiti Malaysia yang disenaraikan dalam kurungan 600 teratas dari jumlah 30,000 universiti sedunia yang menyertai perbandingan berkenaan. Tetapi kini beliau memberikan alasan yang beza terhadap penilaian THE yang kurang baik ini. Sememangnya kita tidak harus terlalu obses dengan senarai universiti yang berbagai-bagai ini. Tetapi kita juga tidak patut menggunakan Dewey Standard semasa mengukur relevansi dan tahap penting senarai-senarai ini yang berbeza-beza mengikut tempat tinggi atau rendahnya universiti-universiti kita disenaraikan. Kita harus menerima hakikat bahawa penilaian universiti tahunan oleh organisasi atau institusi yang terkenal ini adalah berguna dalam menilai tahap senarai dan daya saingan universiti-universiti kita. Apa yang rakyat Malaysia ingin tahu adalah mengapakah universiti-universiti utama negara, hasil universiti terkenal seperti Universiti Malaya, Universiti Sains Malaysia yang lama dikenali sebagai universiti yang bermutu, tidak dapat mempertahankan kedudukan mereka baik berbanding dengan universiti-universiti lain di rantau Asia Pasifik. Sungguh pun kita bermula dengan tempat yang lebih baik berbanding dengan banyak universiti-universiti yang lain. Sebagai contohnya, dalam tahunan 60-an dan 70-an, Universiti Malaya adalah sama taraf diakui, diiktiraf sama taraf dengan lain-lain universiti terkemuka di rantau ini seperti National University of Singapore, University of Hong Kong, dan dianggap sebagai lebih maju berbanding dengan kebanyakan universiti-universiti di Australia. Tapi hari ini dalam senarai universiti sedunia 400 tertinggi Times Higher Education, Universiti Hong Kong disenaraikan pada tempat ke-34, Universiti Melbourne 37, Australian National University 38, NUS 40, Universiti Sydney 58, Hong Kong University of Science and Technology 63, Universiti Queensland 74, Monash University 117, Chinese University of Hong Kong 151, Nanyang Technology University 169, Universiti Auckland 173, Universiti New South Wales 173, University Western Australia 189, City University of Hong Kong 193 dan lain-lain. Di Australia adalah 21 universiti yang ada digolongkan dalam 400 universiti yang terbaik di dunia. 50 tahun yang dulu rakyat Malaysia bermegah dengan kedudukan Universiti Malaya yang sama taraf dengan malah lebih superior daripada beratus universiti yang disenaraikan dalam senarai universiti sedunia 400 tertinggi Times Higher Education hari ini. Dan membaca senarai ini sepatutnya menjadi satu peringatan
yang suram bagi kita betapa teruknya standard universiti terunggul kita telah jatuh di kalangan universiti dunia. What has gone wrong? Why have we fallen so far and so low? Apa yang telah berlalu? Adakah kita bersedia belajar dari kesilapan yang kita lakukan? Dan sekiranya kita tidak bersedia untuk menjadikan universiti-universiti kita institusi-institusi yang tertunggu, apakah transformasi nasional yang kita melaun-launkan? Dan kedua, Sekatan Tidak Demokratik ke atas Perhimpunan Aman Bersih 9 hari bulan Julai yang meminta sistem pilihan raya yang adil, bebas dan bersih diwujudkan. Demokrasi dan transformasi politik semestinya perkara-perkara yang jauh dari pemikiran kerajaan yang sanggup melakukan Sekatan Tidak Demokratik ke atas Perhimpunan Aman Bersih 9 hari bulan Julai yang meminta sistem pilihan raya yang adil, bebas dan bersih diwujudkan sehingga melancarkan penangkapan beramai-ramai, mengepung ibu kota dan menggunakan pemedih mata dan meriam air bercampur bahan kimia secara tidak bertanggungjawab, seberangan dan melulu terhadap para pendemonstrasi yang aman dan patriotik termasuk para pemimpin Pakatan Rakyat dan Bersih 2.0. Minggu-minggu sebelum dan selepas Perhimpunan Bersih 2.0 pasti ia merupakan tempoh masa paling teruk sejak Yang Amat Berhormat menjadi Perdana Menteri. Selama 27 bulan sejak April 2009 lepas, kegagalan paling besar ia dan menjadikan ia bahan lawak dan cemuhan bukan sahaja di dalam negara malah di arena antarabangsa sehinggakan memaksakan memendekkan ia lawatan luar negeri ia. Adakah rakyat Malaysia kini akan percaya bahawa dalam tempoh ini Yang Amat Berhormat telah bertukar hati secara tiba-tiba dan mula memeluk agenda pendemokrasian dan transformasi politik sehingga satu jawatankuasa pilihan raya pilihan parlimen mengenai pembaruan pilihan raya ditubuhkan dan pengumuman bahawa undang-undang yang menindas yang tidak demokratik seperti ISA akan dihapus dan dipinda ataupun semua ini sebenarnya hilah politik semata-mata demi memulihkan sokongan politik dan pengundi berikutan dengan salah nilai dan salah urus Perhimpunan Bersih 2.0 pada 9 hari bulan Julai lepas dan sebenarnya tidak ada apa-apa hasrat politik untuk melancarkan pendemokrasian menyeluruh di negara ini. Masa akan memberitahu kita jawapan ini. Sekiranya pilihan raya umum yang seterusnya diadakan sebelum sebarang perubahan yang bermakna dilakukan ke atas undang-undang dan sistem pilihan raya di negara ini yang dapat memastikan senarai pemilih adalah bersih dan komprehensif di mana setiap pengundi yang layak sama ada yang berada di dalam atau luar negara dapat membuang undi pada hari pengundian semua pengundi antu dan tidak sah dihapuskan segala tipu hila pilihan raya dan salahguna kuasa dihapuskan khasnya dalam segi politik wang dan undi pos penerimaan konsep ketiga government di antara tempoh parlimen dibubarkan dan hari membuang undi serta perhentian salahguna dana sumber dan kaki tangan kerajaan untuk tujuan menarik undi akses dan adil kepada media untuk semua calon bertanding tidak kira parti maka Kerajaan Barisan Nasional akan didedahkan sebagai tidak ikhlas dan tidak jujur dalam menghasilkan sistem pilihan raya baru yang adil, bebas dan bersih untuk menghadapi pilihan raya umum ke-13. Ini juga terpakai dalam penghapusan undang-undang dan menindas dan seberangan yang menafikan hak kebebasan dan hak kemanusiaan asas rakyat Malaysia. Bukan sahanya sekadar penghapusan ISA tetapi juga termasuk perundangan atau peruntukan undang-undang zalim yang lain sama ada ianya Akta Mesin Cetak dan Penipitan, Akta Polis, Akta Rahsia Rasmi, Akta Hasutan, Akta UCA. Ketiga, kemerosotan dan berterusan dan bukannya pemulihan kebebasan profesionalisme dan integriti institusi-institusi nasional penting negara ini. Pertama, kecacatan paling serius laporan Suruhanjaya Siasatan Diraja Teo Beng Hock gagal meletakkan tanggungjawab terhadap kematian Teo Beng Hock ke atas SPRM sungguh pun terdapat bukti yang melimpah-limpah. Suruhanjaya Siasatan Diraja Teo Beng Hock tidak membantu dalam memulihkan keyakinan orang ramai terhadap
kebebasan, profesionalisme dan integriti institusi-institusi nasional penting negara ini dan terus yang terus merosot. Satu kecacatan paling serius laporan RCI Teo Beng Hock adalah kegagalannya untuk meletakkan tanggungjawab terhadap kematian Teo Beng Hock ke atas Suruhanjaya SPRM. Sungguh pun terdapat bukti yang melimpah-limpah pada proceeding RCI. Bukankah sahaja orang-orang bersorangan begitu, berbagai pegawai SPRM yang diketuai oleh Hishamuddin Hashim, timbalan penggara SPRM Selangor pada masa itu, serta mastermind operasi SPRM yang besar-besaran melibatkan 33 orang pegawai yang mesti bertanggungjawab terhadap kematian Teo Beng Hock, tetapi juga institusi SPRM sendiri. Laporan RCI hanya membuat rujukan serung terhadap peranan dan tanggungjawab SPRM dalam timah rujukan, iaitu menyiasat kematian Teo Beng Hock dan keadaan persekitaran yang menyumbang kepada kematian beliau. Sebagai contohnya, perangan 336 RCI Teo Beng Hock menyatakan, tengok saya petik, kami berpendapat bahawa kematian Teo Beng Hock tidak boleh menjadi sia-sia dan segala usaha hendak dibuat untuk menambah baik fungsi SPRM dan pentadbiran keadilan jenayah dalam negara hasil daripada siasatan kami ke atas cara SPRM beroperasi. Keterangan yang dikemukakan menunjukkan bahawa pegawai SPRM anggap melakukan apa sahaja untuk menipu. Tuan-tuan dan puan-puan, skandal kematian tragik Teo Beng Hock di Ibu Pejabat SPRM Selangor di Shah Alam pada 16 hari bulan Julai 2009 bukannya sahaja disebabkan oleh pegawai SPRM sanggup melakukan apa sahaja untuk menipu, tetapi juga SPRM sebagai satu institusi yang telah berusaha bersungguh-sungguh untuk menyertai konspirasi, senyap dan menipuan untuk menghalang proses keadilan dan cover-up sebab dan keadaan sebenar yang menyebabkan kematian Teo Beng Hock. RCI Teo Beng Hock menamakan Hishamuddin Hashim sebagai pegawai paling kanan pada kesuruhannya mengarahkan operasi berkenaan yang jelas bertanggungjawab terhadap apa yang berlaku pada Teo Beng Hock di SPRM Selangor menyebabkan kematiannya. Tetapi pada masa ini Hishamuddin masih bebas sebagai pegawai SPRM kanan yang hanya diarah tidak mengambil bahagian dalam tugas-tugas siasatan. Sungguh pun beliau dan lain-lain pegawai SPRM sebenarnya harus didakwa kerana menyebabkan kematian Teo Beng Hock. Kematian Teo Beng Hock akanlah sia-sia sekiranya pertama sekali pembunuhnya kekal bebas dan tidak dihukum, dan keduanya SPRM tidak perlu bertanggungjawab terhadap kematian beliau, malah dibenarkan melakukan apa-apa sahaja untuk cover up sebab-sebab dan keadaan sebenarnya kematian Teo Beng Hock di Ibu Pejabat SPRM dengan pegawai SPRM terus berbohong kepada RCI. Bukan sahaja tidak mengutukkan sekeras-kerasnya, malah RCI Teo Beng Hock hanya memerhatikan secara pasif bahawa SPRM bukan sahaja tidak dengan kod bertindak tidak berat sebelah dalam membantu kami mencari kebenaran mengenai apa yang berlaku pada Teo Beng Hock pada malam tragik 15 hari bulan dan awal pagi 16 hari bulan. Sebaliknya, ia telah menimbulai peguam SPRM Datuk Seri Muhammad Syafi Abdullah dan mempertahankan pegawai-pegawai SPRM yang diarahkan memberi keterangan, dan Datuk Seri Syafi ada dibayar RM150,000 untuk perkhidmatan beliau untuk mengganggu satu pendedahan sebenarnya siapa membunuhkan Teo Beng Hock. Majlis peguam dan dalam persimpulan yang dikemukakan kepada RCI, Teo Beng Hock adalah lebih langsung dan berterus terang dalam mengkritik peranan SPRM di proceeding RCI, dan katanya dengan izin, "I would have expected the MACC to have led the charge in this inquiry to ascertain the truth and thereby restore its credibility. Instead, it failed to draw a distinction between itself and the officers and chose to align itself with its officers who may have been involved, responsible and are all privy to the cause of death of Teo Beng Hock. The absence of separate representation is telling. MACC as a whole chose to defend the actions of its officers rather than assist in its investigation. The MACC adopted the posture of a defendant throughout the course of this inquiry. The commission has had to deal with witnesses primarily from MACC who have either been evasive, misleading and or lied.
It has also been shown that MACC had suppressed, tampered with and destroyed evidence. In the circumstances, it has been a difficult task to piece together the evidence to establish what actually transpired at Plaza Masalam leading to Teo Beng Hock's death. Mengapa RCITB Teo Beng Hock melarikan diri dari tanggungjawabnya mengutuk peranan SPRM di RCI yang menemui, mengganggu dan memusnahkan keterangan, menghalang dan menyiasat proses keadilan di RCI Teo Beng Hock demi mencari sebab dan keadaan sebenar kematian Teo Beng Hock. Dan majlis dalam peguam dalam kesimpulan berkata RCI memberikan dengan izin classic evidence of the saying that an institution is only as good as its people. It is important that the officers of MACC tasked with preventing, detecting and eradicating poverty possess the qualities of integrity, independence and intelligence, what may be conveniently referred to as the three I's. Whilst the commissioners have recognized that MACC as an institution must be preserved and its image, reputation and functioning enhanced, it must also be recognized that this can only be brought about if the people entrusted with the powers of the institution were brought to task. RCI Teo Beng Hock telah berakhir tanpa mana-mana pegawai SPR dan SPRM sendiri dikehendaki bertanggungjawab terhadap salah laku mereka mengakibatkan kematian Teo Beng Hock semasa beliau berada di bawah kawalan jagaan dan tahanan SPRM. Peluang keemasan telah terlepas oleh RCI untuk mengkaji mengapa SPRM dengan izin worlds apart in terms of repute, public perception and functioning dari ICAC Hong Kong. Sungguhpun SPRM sebenarnya dibentuk berpandukan model ICAC. Berdasarkan proceeding RCI TB Teo Beng Hock, Majlis Peguam mencadangkan bahawa RCI sepatutnya mendapati SPRM dan pegawai-pegawai ini harus dipertanggungjawabkan terhadap kematian Teo Beng Hock dan bahawa mereka harus dipersalahkan kerana bersubahat menyembunyikan sebab dan keadaan kematian Teo Beng Hock berlaku di RCI. Dan sekiranya kematian Teo Beng Hock tidak menjadi sia-sia, SPRM dan pegawai-pegawai ini mesti bertanggungjawab terhadap kematian dan usaha menutup perkara sebenar. Keadilan untuk Teo Beng Hock menghendaki bahawa satu siasatan baru harus dilakukan ke atas pembunuhan Teo Beng Hock oleh skuad siasatan khas bertaraf tinggi supaya bukti-bukti dan lead-lead baru yang terbongkar semasa proceeding RCI dapat disiasat demi mempecah konspirasi Blue Wall of Silence para pegawai SPRM dan mengecam serta membekas pembunuh Teo Beng Hock sebenar. Sungguhpun RCI tidak dapat membuktikan bahawa ianya adalah berkesan dalam memastikan keadilan terselah, tapi bagi pihak-pihak teraniayai yang tidak mempunyai pilihan lain, RCI masih merupakan permintaan mereka. Inilah sebab kenapa keluarga kes misteri kedua yang berkait dengan kematian dengan SPM yang melibatkan kematian cara terjun dari tempat tinggi, Ahmad Sarbaini Muhammad telah menolak keputusan coroner yang memutuskan bahawa beliau adalah death by adventure dan sebaliknya meminta supaya RCI ditubuhkan. Wujudnya banyak keadaan yang mencurigakan dalam kes Sarbaini. Ya, Mat. Seorang dapat habis 5 minit ya, Mat. Ya, okey. Seorang pegawai custom berumur 56 tahun yang kononnya jatuh mati setinggi 9 meter di pejabat SPRM KL pada 6 hari bulan April khasnya mengenai misteri rakaman CCTV semasa Sabani melawat ke pejabat SPRM KL yang telah dipadamkan secara sengaja sebagaimana yang diakui oleh pakar polis dari makmal forensik polis di Ceras bahawa rakaman CCTV telah diganggu oleh seorang yang berkepakaran. Saya meniru ahli-ahli parlimen supaya menyokong permintaan ini dan mendesak Yang Amat Berhormat Perdana Menteri supaya mengumumkan bahawa RCI akan ditubuhkan untuk siasatan mengenai kematian Sabani apabila beliau menggulung perbahasan ini nanti. Dan ada contoh-contoh yang saya ada boleh sebut mengenai tidak adalah memulihan profesionalisme keyakinan orang ramai terhadap institusi-institusi nasional antara sebab ialah tribunal kehakiman mengenai tuduhan serius rasuah dan salah guna kuasa yang ditujukan terhadap peguam negara yang ada dibuat
oleh kerana dalam beberapa bulan yang lepas, banyak tuduhan mengenai tindakan rasuah dan salahguna kuasa telah dilemparkan terhadap Peguam Negara. Tan Sri Abdul Ghani Patil, khasnya dari bekas ketua CID Kuala Lumpur, Datuk Mat Zain Ibrahim, dalam siri surat terbuka bekas ahli panel SPRM Tan Sri Robert Pang serta blogger Raja Petra Kamarudin, dan kalau beliau tidak akan ambil tindakan untuk membersihkan nama beliau dalam kes-kes undang-undang, patutlah ada satu tribunal diadakan. Dan kes C, usul untuk menubuhkan tribunal menyiasat salah laku kehakiman melibatkan Hakim Mahkamah Rayuan Datuk Malik bin Ishaq yang disyaki melakukan plagiarisme harus diberikan keutamaan dalam urusan perbahasan dan keputusan. Dan saya harap bahawa Yang Amat Berhormat akan memberi masa supaya keutamaan diberi supaya usul yang ada dikemukakan oleh Yang Berhormat Bukit Gurugur dan diberi sokongan 59 orang ahli-ahli parlimen bahawa satu tribunal diadakan untuk siasat tuduhan yang serius itu, dan pun bahawa untuk menggantung yang hari 3 bulan sehingga menunggu siasatan tribunal boleh dibahaskan. Dan Yang Amat Berhormat ada kata bahawa beliau mahu satu best democracy in the world, dan ini adalah satu test sama ada kita boleh ada satu best democracy in the world, oleh kerana customary menjadi customary dalam semua parlimen yang established ialah bahawa usul semacam ini ada beri keutamaan satu substantif usul yang mengikut kehendak kelembagaan. Dan pun apa yang berlaku baru-baru ini di mana kerajaan enggan mengedarkan laporan Ketua Audit Negara pada masa bajet dibahaskan merupakan bukti terbaru bahawa kerajaan Yang Amat Berhormat tidak mempraktikkan apa yang dilaun-launkan mengenai transformasi kerajaan ekonomi. Dan tema bajet 2012 adalah dasar transformasi nasional. Kita tak boleh lihat apalah ciri-ciri transformasi dalam perkara ini. Dan kalau bajet ini sebenarnya mahu satu transformasi diadakan, program-program dasar-dasar yang berikut antaranya patutlah ada diumumkan. Satu, dasar afirmatif yang berlandaskan meritokrasi dan keperluan untuk terbuka bagi semua kontrak. Dan kedua, tender terbuka bagi semua kontrak kerajaan. Ketiga, toleransi sifar terhadap rasuah menerusi perang habis-habisan terhadap gejala rasuah tanpa rasuah takut atau pilih kasih, bermula dengan Sarawak dan Sabah, menubuhkan pasukan tugas khas di setiap negeri yang berkenaan. Empat, mengambil langkah segera untuk memulihkan keyakinan orang ramai terhadap kebebasan, profesionalisme dan integriti institusi penting negara. Contohnya kehakiman, pejabat Peguam Negara, polis, SPRM dan Suruhanjaya Pilihan Raya. Dan kelima, menaikkan royalti minyak dari 5% menjadi 20% untuk semua negeri-negeri yang ada mengeluarkan minyak, dan menggunakan 20% royalti minyak khas di Sabah dan Sarawak untuk memperbaiki kepacikan dan kesejahteraan rakyat biasa kedua-dua negeri berkenaan, dan bukan ditelan oleh mereka yang berkuasa di negeri-negeri berkenaan. Tentu, akhirnya bulan Mei ini saya telah melawat di kampung Tampatuan yang terletak di kaki Bukit Gunung Kelimbalu yang bakal ditenggelami air sepenuhnya sekiranya cadangan pembinaan projek ampangan Tampatuan yang bernilai RM450 juta dilaksanakan. Sungguh pun cadangan ampangan Tampatuan ini telah dibincangkan selama 2 tahun lama, tetapi penduduk tempatnya langsung tidak dirundingi oleh pihak-pihak berkuasa termasuk ahli parlimen Ketubelut yang kini menjadi pembilah projek ampangan yang paling kuat sekali. Dan akibatnya adalah cara hidup tradisional serta habitat kawasan berkenaan akan musnah segalanya. Penduduk kampung Tampatuan dan masyarakat yang prihatin telah mengemukakan bantahan kepada berbagai pihak berkuasa negeri mengenai cadangan pembinaan projek ampangan Tampatuan ini. Sebagai contohnya, jam dah pukul 1 ya, telah dikemukakan. Pukul 1 ya, Mak. Jam dah pukul 1. Betul? Jam dah pukul 1. Ya, saya habis menggulung perangai ini. Sebagai contohnya, satu pemerintah telah dikemukakan kepada Ketua Menteri Sabah dan lain-lain jabatan dan kuasa induk badan tindakan
tahan pembinaan abangan sungai Damayan, Kampung Tempatuan pada November 2010. Dan ini ada dikemukakan beberapa pihak berkuasa dan saya harap bahawa cadangan mereka yang meminta membatalkan rancangan pembinaan pangan Tempatuan di Kampung Tempatuan ini akan diberi perhatian dan khasnya seruan penduduk-penduduk Kampung Tempatuan dan di penduduk-penduduk kawasan sekeliling, seruan mereka yang bermuni membatalkan serta-merta cadangan rancangan pembinaan ampangan Tempatuan di Kampung Tempatuan di Sungai Kedamaian, Kota Belud atau memindahkannya di tempat yang tidak menyusahkan penduduk orang asal akan diberi perhatian. Dan apa yang mustahak ialah bahawa sebelum apa keputusan dibuat, bahawa satu proses consultation, satu perundingan patut diadakan dengan penduduk-penduduk yang akan terlibat dan sampai sekarang ini tidak berlaku. Dan sebab itu ada banyak hal dan soalan ada bangkit. Ada beberapa perkara perlu dibincang, makro dan mikro, food security, mikro sama ada satu empangan perlu untuk Tempatuan dan kalau perlu adakah tempat itu yang sekarang disebut sesuai atau boleh dipindah kepada tempat yang lain dan cara-cara untuk mengatasi masalah kemiskinan untuk petani-petani sana. Dan saya harap bahawa inilah akan semua diambil kira dan dilaksanakan sebelum apa-apa projek dilaksanakan. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Yang Amat. Ya,